Kau rasa susah tak nak buat loan? Bukan kau je yang susah, semua orang susah. Aku pun susah masa mula-mula buat bisnes. Kau kena ingat engkau akan dilayan seperti seorang banduan. Banduan ni senang tak nak dapat kerja? Orang percaya tak dengan dia? Lagi-lagi nak bagi dia pinjam duit. Kau rasa orang senang tak nak layan kau? Jadi bila kau start berniaga, kau kena fikir pasak dalam mind kau, aku ni banduan, aku baru berniaga, orang semua tak percaya dengan aku. Logik lah kau tak dapat loan. Apa yang kau perlu buat? Okey, dalam masa tempoh 3 tahun, masa kau mula-mula decide kau nak start berniaga tu, kau jangan fikir pasal loan dulu. Kau fikir dulu nak naikkan jualan kau. Dalam masa 3 tahun, masa hari pertama start berniaga, kau pergilah daftar SSM kau dulu. Terus daftar kau punya bank statement atas nama SSM. Kemudian mula berniaga menggunakan bank. Berapa banyak sekurang-kurangnya? Sebulan pastikan transaksi lah masuk keluar daripada akaun bank kau. Yang penting masuk lah. Mesti 50,000 dan ke atas. Slow-slow lah bro. Tahun pertama memanglah tak ada, tapi kau cubalah masukkan segala income dan pembelanjaan kau melalui bank statement. Dipadanlah dengan kau, orang tak kenal kau. Jadi kau bina lah kau punya financial daripada bawah. Masuk dan keluar duit tu biarlah aktif. Biar 40-50 ribu kau boleh konsisten dalam masa 6 bulan benda ni, barulah kau boleh fikir pasal loan. Seterusnya jangan lupa declare cukai. Kalau kau tak declare cukai, macam mana bank nak tahu berapa pendapatan kau setahun? Entah kau tak ada pendapatan pun, tata duit yang ada dalam bank statement tu semua dummy punya transaction. That's why bank nak tahu kau punya pendapatan, kena declare cukai, kena bayar cukai. Jangan ada apa-apa tunggakan dengan LHDN. InsyaAllah dah tak ada apa-apa isu benda ni. Senang-senang kau lulus loan. Kau tengok aku sekarang, daripada 2 tahun jadi banduan, sekarang ni dah boleh memiliki pelbagai aset. Kerana jaga sahaja bank statement dan jangan lupa declare cukai. Dapat? Kalau kau rasa video aku bermanfaat, tolonglah like, share, komen